Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin. Masih lagi bersama dengan channel seadanya. Jadi sidang pada pagi ni kan mengimbau kembali di sebalik runtuhan sebuah bangsa. Bangsa orang-orang kita di sebuah pentas yang mewarisi kepelbagaian keilmuan, cahaya, mentari, roh, jiwa, api, angin, air, tanah yang berakar umbi kepada sebuah teras ketuhanan yang maha mencipta Raja sekalian alam. Siapalah saya seorang tua di hujung senja nak mengimbau kembali sebuah warisan orang-orang kita. Maka kita mulakanlah pagi ni kan. Kita mulakan dengan beberapa kata kunci di sebalik runtuhan bangsaku ini. Di dalam kita melihat akan siapa dan kenapa kita ada di bumi Melayu, dipakaikan pakaian Melayu, bahasa kita bahasa orang Melayu. Maka kita mulakanlah dengan perkataan sedar. Sedar yang mana kita bangun dan kita melihat di sekeliling kita. Sebuah jiwa dan juga aplikasi perisian yang tersemat di dalam dada jiwa akal sekujur insan bernama Melayu. Sedarkah kita? Di dalam perkataan sedar tadi, seadar, berdedar dada. Satu, ada wujud. Daripada sedar timbullah kesedaran. Yang bila kita perhalusi, ka itu dalam bahasa lama, apa maksud dia? Sa itu apa maksud? Ada itu apa maksud dia? Kesedaran, dataran, keadaan sekeliling kita. Hati nurani seorang Melayu terasa, baru ni sidang video terasa tadi. Bila kita sedar akan wujudnya yang satu di dalam jiwa dan peribadi anak-anak warisan. Andai pada hari ini kita sedar akan kesatuan tadi, tauhid tadi. Intipati kepada segala yang berlaku di muka bumi, di jagat raya, di sebalik setiap helaian daun yang ditiup oleh angin, di sebalik tirai air yang mengalir, di sebalik tirai perangai perilaku perompak, pengkhianat dan juga pekomplot dan mereka yang merajai muka bumi di kala ini. Di sebalik tirai semua cerita alam beralam, kita adalah insan yang bercahaya. Bercahaya bersama dengan cahaya. Tanpa cahaya, tanpa rahsia sebuah benda yang hidup, yang seada, yang sedar, di sebalik tirai titian kesedaran kita, awareness Mak Saleh kata, kesedaran Melayu itu adalah warisan bangsa yang agung. Nilai keagungan sebuah bangsa sebenarnya adalah nilai kenapa kita diciptakan di muka bumi. Di dalam mentari berbagai penciptaan yang Maha Esa, kita diberi kesedaran. Kesedaran pastilah ada akar umbi dan juga ranting dan pohon yang bakal menjadi gubahan, rumpun dan juga semayan dan permata yang Maha Esa di jagat raya.
Di kala ini, andai kita menjadi orang yang materialistik, kita tidak akan dapat dan cuba menggapai nilai dan intipati jiwa seorang Melayu. Inilah sebuah pementasan. Di sebalik tirai runtuhnya sebuah bangsa tamadun dan kita dikembalikan kepada sebuah kisah kehidupan di muka bumi. Ini adalah titik yang amat getir. Titik pementasan 2022. Dikala dunia diizinkan berubah atas tangan-tangan yang melakukan kerosakan di muka bumi. Akibat kesan fosil fuel, pembakaran, pencemaran dan apa yang sedang berarak mendung kelabu daripada segenap penjuru muka bumi. Ini adalah sebuah kisah dan juga dunia yang bakal dihadapkan dataran landasan kehidupan muka bumi yang anak-anak kecil kita bakal mewarisi. Kita bisa saja membiarkan runtuhan ini tetap kekal sebagai sebuah runtuhan. Kalau kita gagal dan kita masih mengambil sambil lewa, dunia yang baru bakal digarap, diperjuangkan, dibina oleh anak-anak bangsa kita. Dedaun sepohon bangsa bernama Melayu. Ni bila kita tengok gambar ni kan, di celah dedaun tu kalau kita perasan kan, kat belakang tu kan, di belah kiri daun ni umpama ada satu wajah, ada satu rambut, ada satu kepala dan dia pakai jubah hitam. Ini masalah awal kejadian. Awal kejadian sebuah penciptaan yang mana cahaya kita mulai memudar. Inilah persoalan yang menghentam, membingungkan manusia. Kenapa bumi ini menjadi macam ni? Kenapa cahaya-cahaya permata itu amat sedikit? Dan sebuah penciptaan yang pada keluarga pertama telah terjadi pembunuhan tadi. Berlaku hasad dengki, berlaku cemburu, khianat dan juga bapa pembunuhan kepada institusi sebuah manusia dan keluarga. Ini adalah sebuah negeri. Negeri yang ada tangan-tangan abadi. Ada pentas keilmuan, jiwa dan juga penguasaan di atas penguasa-penguasa yang lain. Minda yang kita guna hanyalah ibarat cerita Lucy dan juga metafizik, hanyalah beberapa persen. Itu baru minda. Itu baru kesedaran. Dan ada orang kata kesedaran kita belum mencapai tataran-dataran makam dan hal di makam yang tertinggi. Maka hari ini kita berbalik kepada diri kita sendiri. Di sebalik tirai kesibukan kita lara dengan telefon di tangan. Dan cerita demi cerita yang dihentam, diasak daripada berbagai penjuru. Apakah nilai permata anak-anak bangsa kita? Apakah nilai permata keluarga kita? Yang ada di hadapan mata yang kita gagal garap. Yang gagal kita nyatakan dan berikan kesedaran kepada mereka.
suatu ujian yang amat berat. Dahulu, sebuah warisan yang bisa saja menangani, menjaga, memelihara, berkasih sayang. Sebagai petani, sebagai pendekar, sebagai darah raja, sebagai sebuah warisan di bumi Melayu. Khazanah tamadun, budaya, kesedaran, keilmuan, tahap tertinggi sebuah warisan bangsa Melayu yang agung. Di suatu zaman, kota-kota kita menjadi yang dicemburui dan digeruni dan dihormati. Kini, kota Kuala Muda telah gaib. Berantakan menjadi debu di dalam titian sejarah. Panglima kita, cendekiawan kita, orang-orang kita yang mengenal telah hampir pupus. Kita menjadi saki-baki sebuah warisan yang masih dicari, digeruni, dan kita sendiri masih mencari siapa kita. Yang bangkit daripada samudera pemisah. Ni cerita ni diambil daripada gambaran-gambaran Lord of the Ring season baru kan. Di suatu masa, andai kita mengembalikan ingatan kepada anak-anak bangsa kita. Kita bangsa yang agung. Agungnya kita kerana kita mengenali Yang Maha Esa. Kita tidak terputus dengan tali cerita dan konsep seadanya, sedarnya tadi. Kita orang Melayu menyedari ketuhanan tadi. Kita menyedari tauhidnya tadi. Kita menyedari kesatuannya tadi. Maka dirgahayu Raja sekalian alam, ilmu yang kita dapat, ilmu yang kita garap, ilmu yang bangsa kita gapai adalah langsung daripada khazanah perbendaharaan Raja sekalian alam. Inilah yang telah membangkitkan, inilah yang telah mewujudkan sebuah peradaban dan juga sepersalinannya, sulamannya anak-anak bangsa. Kesan yang mana ramai orang kita tidak mampu memahami apa yang telah berlaku, apa yang sedang berlaku, dan apa yang mereka caturkan itu telah merosakkan, menghitamkan, mewujudkan budaya dan sihir dan juga serangan daripada propaganda dan cerita-cerita mereka yang seolah-olah merasuk anak-anak bangsa. Ini adalah sebuah takdir yang telah berlaku kepada orang-orang kita. Di sebalik apa yang berlaku ini, adakah kita mampu dan berupaya bangkit kembali? Jadi kalau kita cerita pada pagi ini akan isu bangkit. Isu bangkit daripada berbagai pola pemikiran. Usaha dan juga pentafsiran daripada berbagai segi yang kita tidak faham. Bagi saya, jalan yang lurus, jalan yang telah ada, yang tidak bisa dihitamkan, tidak bisa disesatkan, adalah kembali kepada Dia yang hidup, yang satu, yang esa, yang ada di dalam setiap insan yang bernama Melayu dan manusia yang lain. Permata warisan adalah permata yang Maha Mencipta. Andai raja itu dikembalikan kepada kamu, ada orang melihat raja itu sebagai manusia. Ada orang melihat daripada berbagai sudut hawa nafsu, pemikiran dan akal dan dunia materialistik. Tetapi di dalam bahasa gurindam, syair dan seloka,
kefahaman orang kita kepada sebuah cerita, sebuah pertalian dengan Yang Maha Esa. Tidak ada tirai di antara seorang Melayu dengan Yang Maha Mencipta, yang satu tunggal sejati. Bahasa-bahasa kesatuan, bahasa-bahasa tauhid, bahasa-bahasa yang esa masih lagi tersisa di dalam bahasa orang kita, di dalam jiwa orang kita. Semudah kita kembali menatap wajah Ar-Rahman Ar-Rahim, maka pastilah kurnia itu akan kembali kepada orang-orang kita. Jadi bagaimanakah hendak kita menyalakan mentari atau cahaya ketuhanan pada diri kita dan kepada anak-anak, keluarga dan warisan kita? Cahaya ketuhanan tidaklah panas membakar. Ada ketenangan, ada keheningan, ada diam, ada suatu kedamaian. Tanpa kedamaian, tanpa kembali kepada Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang di dalam jalannya Ar-Rahman Ar-Rahim, bagaimanakah hendak kita menjiwai sifat dan juga kedudukan Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang? Nyalakanlah wahai keluarga-keluarga Melayu. Walaupun saya tidak mampu. Saya tidak mampu, umpama di hujung senja, rumah, warisan dan kota kerajaan leluhurku telah hancur. Maka di dalam pelita-pelita ayam, di rumah-rumah flat, di dalam pagar dan tanah sekangkang kera warisan peribumi, kita nyalakanlah kembali. Kita nyalakanlah kembali pertalian dengan Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Di dalam tirai Allah yang Maha Kuasa, Raja sekalian alam. Pastinya di dalam pelukan kasih, ilmu, kecerdikan, maruah bangsaku akan bangkit kembali. Di celah-celah kegelapan yang menutup muka bumi di kala ini. Di celah-celah hiruk pikuk mereka yang buas dengan godaman dan hentaman hawa nafsu meraja. Hampir 24 jam. Dan di sebalik tirai gelombang-gelombang yang menghantui jiwa dan raga tanpa kita sedari. Hanya yang cekal, hanya yang mampu merangkak di celah berbagai gelora yang sedang dihadapkan pada kita. Beberapa pandangan peribadi pada pagi ini akan sebuah ingatan kepada warisan bangsa aku bernama Melayu. InsyaAllah kita bakal bersambung kembali dalam babak berikutnya. Di sebalik tirai perjuangan dan juga kesedaran, ramai tak sedar apa yang dah berlaku. Ramai tak cuba memahami dan meneliti titian sebuah cerita dan apa yang telah berlaku di tanah air kita sendiri sehinggalah hari ini. Maka berjalanlah dan kembalilah warga Melayu mengenali rumpun Melayu, sepohon Melayu. Di pohon ketuhanan sebuah bangsa, ku pohonkan, ku panjatkan, ku minta dan ku rayu. Semoga kasih dengan Yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang bersambung kembali. Dan bangkitlah sebuah pentas dan rumpun yang bakal menyinari seluruh jagat raya, menyatakan kasih sayang Raja sekalian alam. Kita bakal bersambung. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.